daripada statistik dan data yang telah pun diumumkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, 75% daripada kes-kes positif yang ada pada hari ini adalah bersifat sporadik.我国从6月1号落实全面封锁特特楼道之后，每天的新增冠病确诊病例依然维持在4000-5000，似乎没有下降的趋势。外界就指控经济领域，特别是制造业，是大马每天新增确诊病例高起不下的原因之一。阿兹米以卫生部的数据力证，制造业的感染群只占少数。Sebab itulah KKM telah mengesahkan bahawa 75% daripada kes-kes positif adalah sporadik.Maknanya datangnya daripada dalam komuniti. Hanya 25% sahaja yang datang daripada pelbagai bentuk kluster, termasuk kluster tempat kerja. Tetapi sekali lagi, data yang dibekalkan oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia membuktikan bahawa daripada kluster-kluster yang wujud setiap hari itu,Sebahagiannya adalah kluster sektor pembuatan. Tetapi jumlah yang dicatatkan kes-kes positif di sektor perkilangan dan pembuatan adalah di antara 5-10% sahaja. Jadi tidak benar untuk meletakkan kesalahan kepada sektor ekonomi, khususnya sektor pembuatan.PCAS 计划下的疫苗接种中心分为两种，职场疫苗接种以及共用接种中心。截至6月27号，一共有4537家企业，多达669846名员工已经登记参与 PCAS 计划。政府将确保疫苗供应足够，并按阶段在不同的经济领域推行 PCAS 计划。Untuk PCAS, ianya tertumpu pada sektor pembuatan dan perkilangan.Tetapi selepas ini ada sektor pembinaan sehingga akan bermula dalam minggu ini dan juga beberapa subsektor yang lain dan ini termasuk juga sektor pelancongan yang terkesan akibat pandemik ini dan ianya akan dibuat mengikut jadual-jadual yang telah ditetapkan. Memang kita ada sedikit cabaran pada bulan Jun ini dan juga sebelum ini.Tetapi mengikut laporan yang telah dibentangkan, jaminan bekalan vaksin ini lebih terjamin untuk Julai dan Ogos serta bulan-bulan yang berikutnya.原定在6月28号结束的第一阶段国家复苏计划将继续落实，直到达成三大指标。阿兹米呼吁业界配合，以加速重开更多的经济领域。Yang amat berhormat Perdana Menteri memberi jaminan bahawa kerajaan akan terus melakukan libat urusDengan pihak persatuan-persatuan dan pertubuhan-pertubuhan perniagaan untuk mendapatkan pandangan mereka. Tetapi dalam fasa yang pertama ini, kita perlu patuh kepada SOP yang sedia ada kerana kita mahu memastikan jumlah kes baru ini dapat dikurangkan di bawah 4,000 kerana itu adalah nilai ambang yang telah kita persetujui sebelum kita boleh beralih kepada fasa yang kedua.Dan perkara ini telah kita sampaikan kepada pihak Chamber of Commerce dan juga persatuan-persatuan supaya mereka dapat bersama-sama untuk menjayakan matlamat mengurangkan jumlah-jumlah kes baru ini termasuk kita menyarankan supaya pihak industri juga harus bersama-sama melakukan mass testing ini. Ujian-ujian dapat dipertingkatkan supaya kita dapat menangani masalah ini dengan lebih efektifSelain daripada meningkatkan program vaksinasi yang kita sedang lancarkan ini kerana ini adalah sustainable solution yang boleh membantu mempercepatkan pembukaan ekonomi dalam negara kita.